Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Satim menghembuskan nafas terakhir pada jam 1.20 petang di Institut Jantung Negara IJN Hospital Umum Sarawak di Kota Samarahan dekat Kuching kerana komplikasi jantung. Allahyarham telah meninggalkan isteri Puan Sri Jamilah Anu dan 5 orang anak. Berikutan pemergian Ketua Menteri itu, Kerajaan Sarawak juga mengumumkan Majlis Pengebumian Negeri dan Tempoh Berkabung 7 hari bermula esok. Jenazah Allahyarham akan dibawa dari kediaman rasmi di Santubong ke Masjid Jamik Sarawak Petrajaya sebelum dikebumikan di tanah perkuburan Samariang di Kuching esok.